Ha. Dia. Dia nama nama lagu dia? Fikirlah, fikir. Ha. Duduk mana? Syaklam kan? Syaklam mesti tahu lagu tu. Skip. Okey, skip sekali. Okey. Okey. Ha, ini tahu. Ha, skip semua. Ha, jangan tutup. Ha. Jangan tutup. Ha. Apa tu? Pokok kelapa. Ha, ni berorang. Tu penyu. Body language tak boleh? Tak boleh. Lenggok muka tak boleh kak? Lenggok muka, jangan lenggok muka. Oh, boleh tak? Ke kau nak skip? Susah kan? Ada lagi satu dia lukis. Bukan senang nak menang duit. Kan senang. People in the lag. Aku tak pernah dengar lagu tu. Apa dah tipe tu lag? Tak boleh. Cuba. Skip. Tak boleh, okey skip. Ini. Ni macam orang lagi dalam bumi je. Ha. 15 saat cepat kau cuba. Apa tu jin mata tuncit? Tak boleh cepat tu. Oh, itu pak cik tahu. Itu huruf M. Pasal dah tamat. Okey, tak apa. Dua-dua pun tak tahu.